Wah, saya cak. Mau mau. Eh. Mau ni. Mee di bawah ngabe semua mah berdua sini lah. Jangan ni apa lagi, jangan ni apa lagi, ada semua cuma kiu. Okay okay, mee song song lah, mee song song lah mee. Okay, jangan di bawah, jangan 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 tui lah, jangan lepian. 没有俺对的，没有俺对的，明天俺那家吧，没伢爸嘛不都去的了？哎，这边啊，后边那边，咱俩都去。哦，不要，这边没人了。啊，好的，这边我去，这边没人，俺去拿嘛，咱俩都去。OK OK， 啊，东家别拆别卖，哎呦，OK OK， 哎，拿嘛呗喏。 Sign up on the pit. Be follow y'all. Got it.